Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Sebelum ini kita seringkali mendengar berkaitan dengan penangkapan, penahanan, sindiket ditumpaskan dan banyaklah berkaitan dengan sindiket besar, sindiket kecil, sindiket minyak. Bercakap berkenaan sindiket minyak diesel. Akhirnya ini satu keputusan terkini daripada SPRM ataupun saya boleh kata ini satu tangkapan yang mengejutkan ramai. Sindiket Seludup Diesel, SPRM tahan pengarah agensi penguat kuasa. SPRM menahan seorang pengarah agensi penguat kuasaan di Kuching, Sarawak kerana disyaki menerima rasuah daripada sindiket penyeludupan minyak diesel bersubsidi di Sibu. Menurut sumber, lelaki berusia lingkungan 40-an itu ditahan petang semalam. Artikel bertarikh 28 Ogos. Petang semalam, bagi dirakam keterangannya di pejabat SPRM Sarawak dan kemudiannya dilepaskan dengan jaminan SPRM berserta seorang penjamin. Lelaki itu dipercayai telah menerima suapan daripada sindiket berkenaan sebagai balasan tidak mengambil tindakan penguatkuasaan dan undang-undang terhadap kegiatan penyeludupan minyak diesel di Sibu. Tangkapan ke atas suspek ini adalah susulan serbuan dilakukan bahagian operasi khas SPRM menerusi op liter di sebuah depo simpanan minyak di Sungai Bidut, Sibu pada Ahad lepas menurut sumber. Sementara itu, pengarah kanan bahagian operasi khas SPRM, Datuk Azmi Kamaruzaman ketika dihubungi mengesahkan tangkapan terhadap suspek dan kes disiasat di bawah Seksyen 16 dalam kurungan B kecil, B besar Akta SPRM 2009. Saya boleh katakan ini adalah satu tangkapan yang mengejutkan Anwar sebagai Perdana Menteri. Kerana pasti perkara ini paling tidak disukai oleh Anwar Ibrahim berkaitan dengan rasuah. Terdahulu, sumber SPRM memaklumkan seorang pembantu penguatkuasa sebuah agensi penguatkuasaan ditahan di Kuching berhubung kes sama dan lelaki berusia 40-an itu direman 6 hari hingga 2 September ini. Individu ditahan di pejabat SPRM Sarawak pada petang Isnin lalu ketika hadir bagi dirakamkan keterangan. Nah, saudara-saudara, ini pasti satu tangkapan yang mengejutkan ramai kepimpinan politik. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan, terima kasih kerana tersetia dan bersama di dalam channel ini. Apa yang berlaku kepada Muhyiddin Yassin selepas beliau didakwa di Mahkamah Session Gua Musang berkaitan dengan ucapan kontroversi beliau? Ada yang kata, ada beberapa pihak yang kata akta hasutan ini terlalu zalim. Ada yang kata akta hasutan ini perlu digantung. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan ini rupanya ada satu pendedahan daripada bekas Ketua Setiausaha Sulit Perdana Menteri ke-8 iaitu Muhyiddin Yassin. Muhyiddin pernah gantung akta hasutan kerana zalim, kata Marzuki. Saudara-saudara, adakah peluang untuk Muhyiddin Yassin, pertuduhan yang dihadapi Muhyiddin Yassin untuk dibatalkan? Adakah peratusan ataupun peluang bagi Muhyiddin Yassin supaya beliau terlepas daripada pertuduhan di bawah akta hasutan? Nah, itu semua rasanya di luar jangkaan ataupun di luar pengetahuan saya sendiri. Namun mungkinkah ada peratusan untuk Muhyiddin Yassin selamat daripada pertuduhan itu? Bekas Ketua Setiausaha Sulit Perdana Menteri ke-8 Muhyiddin Yassin tampil menjelaskan terdapat dasar moratorium menggantung akta hasutan ketika Presiden Bersatu itu menjadi Menteri Dalam Negeri. Marzuki Muhammad berkata,
Dia sendiri berada dalam jawatan kuasa bagi mengkaji undang-undang. Zalim semasa Muhyiddin berkhidmat di Kementerian Dalam Negeri KDN. Menegaskan mahu jawab siang-siang, Marzuki berkata akan ada kemungkinan Laskar Upahan BNPH mempersoalkan mengapa Muhyiddin tidak menghapuskan akta hasutan. Saya nak jawab siang-siang. Saya duduk dalam jawatan kuasa mengkaji undang-undang zalim semasa di KDN dulu. Anggotanya terdiri daripada PDRM, AGC, Majelis Peguam, Wakil NGO, dan lain-lain katanya. Tambah Marzuki, ada 6 undang-undang yang dikaji oleh badan itu termasuk akta hasutan. Sementara akta ini dalam kajian, ada dasar moratorium yaitu akta hasutan tidak digunakan untuk mendakwa sesiapapun. Dasar ini dilaksanakan oleh PDRM dan AGC pada masa itu, katanya dalam hantaran di Facebook. Marzuki berkata demikian sebagai mengulas pendakwaan dikenakan terhadap Muhyiddin di bawah Section 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan. Nah, saudara-saudara, seperti yang persoalan yang saya timbulkan sebentar tadi, adakah Muhyiddin Yassin mempunyai peluang untuk dibebaskan terlepas daripada akta hasutan? Itu menjadi persoalannya. Siapa yang zalim? Muhyiddin yang juga pengurus CPN mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di Mahkamah Session Gua Musang. Selain bersatu, beberapa pihak termasuk dalam kalangan anggota kerajaan sebelum ini turut menyuarakan bantahan mereka terhadap langkah mendakwa seseorang menggunakan akta hasutan. Saudara-saudara, untuk rekod selepas PRU 14/2018, Muhyiddin merupakan Menteri Dalam Negeri ketika Mahathir menjadi PM dalam Kerajaan Pakatan Harapan. Bersatu merupakan salah satu parti komponen PH sebelum ia meninggalkan gabungan tersebut pada Februari 2020. Kejatuhan PH kemudian membolehkan Muhyiddin dilantik sebagai PM baru. Jawatan Menteri Dalam Negeri disandang Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin. Saudara-saudara yang amat dihormati, tuan-tuan dan puan, seperti yang saya timbulkan sebentar tadi, adakah Muhyiddin Yassin berpeluang untuk dibatalkan pertuduhan akta hasutan terhadap beliau? Apa komen Anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara yang amat dihormati, selepas apa yang berlaku terhadap Muhyiddin Yassin, selepas beliau didakwa di Mahkamah Session Gua Musang baru-baru ini, berkaitan dengan ucapan kontroversi Muhyiddin Yassin pada PRK Dun Nenggiri, dan ada pula pihak yang membangkitkan isu ataupun kes rasuah Muhyiddin Yassin berkaitan dengan Jana Wibawa. Selepas apa yang berlaku kepada Muhyiddin, sudah pasti ada gesaan untuk Muhyiddin Yassin meletak jawatan sebelum beliau dihukum. Itu adalah kenyataan daripada Puat Zarkashi sebelum ini. Dan tuan-tuan dan puan, akhirnya Ketua Polis Negara dalam satu keputusan yang saya lihat pada tarikh yang sama Muhyiddin Yassin didakwa. Satu perkongsian daripada Malaysia Kini, polis bukan lembab mahupun tergesa-gesa siasat Muhyiddin bertarikh 27 Ogos. Ketua Polis Negara IGP Razaluddin Hussein menjelaskan siasatan terhadap Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin atas pertuduhan di bawah Akta Hasutan 1948 dilakukan mengikut prosedur dan bukannya secara tergesa-gesa. Katanya, siasatan berhubung isu agama, raja dan kaum 3R dilakukan mengikut masa yang ditetapkan, yaitu selama 7 hari. Manakala arahan pendakwaan pula datang dari Jabatan Peguam Negara, AGC. Sebelum ini kita sudah beritahu akan tunjukkan prestasi kita dalam 7 hari. Tiada kena mengena tergesa-gesa
Kalau kata hari ini siasat, esok tuduh, mungkin tergesa-gesa. Dalam masa 7 hari itu, mungkin siasatan habis dalam masa 4 hari, dan EGC pula akan mengambil masa 1 atau 2 hari pula, atau 24 jam sahaja rakam keterangan dan arahan tuduh daripada EGC. Tidak timbul isu tergesa-gesa, tapi memang ambil masa yang tetap. Kalau lambat, nanti orang kata kita lembab. Bila cepat, kata tergesa-gesa pula, katanya kepada wartawan di Kuala Krai, Kelantan. Muhyiddin disiasat berhubung ucapannya di Felda Perasu, Kelantan semasa PRK Negeri. Ucapannya disifatkan sebagai menghina Yang di-Pertuan Agong. Ketika itu, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah, Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin, mendakwa undang-undang hasutan yang sebelum ini ditentang oleh Pakatan Harapan kini digunakan untuk menakut-nakutkan pemimpin Perikatan Nasional. Muhyiddin memohon untuk dibicarakan atas pertuduhan menghasut di Mahkamah Session Gua Musang di hadapan Hakim Nik Muhammad Tarmizi Nik Muhammad Syukri. Saudara-saudara yang amat dihormati, tuan-tuan dan puan, akhirnya Ketua Polis Negara dalam satu keputusan yang mengejutkan dan pasti menggemparkan. Polis bukan lembab maupun tergesa-gesa, siasat Muhyiddin Yassin. Dah memang tanggung jawab pihak-pihak berkuasa untuk melakukan pekerjaan mereka. Dan berkaitan dengan ini, apa yang berlaku kepada Muhyiddin Yassin? Sudah pasti ini satu perkara yang mendukacitakan kepimpinan Perikatan Nasional. Rasa-rasanya apa yang akan berlaku kepada Muhyiddin Yassin selepas ini? Apa komen Anda?